Hello guys, itu channel chemistry. Ah mantap. Okay guys, apa yang aku nak sekarang ni ialah apa yang aku nak basuh motor itu adalah motor yang ada depan aku itu. Ini motor dia. Kau boleh tengok. Ini motor ni. So nak kasih basuh dulu lah. Kasih bersih. And then lepas tu barulah tunjuk hasil video yang lepas basuh. And then video nanti mungkin video yang untuk bawa. Okay guys. Siap bahan basuh, motor pun dah siap basuh. So korang mari tengok lah. So aku tunjukkan video. See you there. One kiss is all it takes. Falling in love with me. Possibilities. I look like all you need. One kiss is all it takes. Falling in love with me. Possibilities. I look like all you need. Take the night out like real easy. Setelah pun tengok motor tadi, so korang nak tengok. And then aku nak tutup daripada aku ni YouTube channel chemistry ni. Ah mantap. Next video korang boleh komen video apa yang nak. Assalamualaikum.